Mesti tu tuan-tuan biasa dengar kan. Orang kata apa? Orang yang taksub mazhab Hanafi kata apa? Orang taksub mazhab Hanafi kata, tengok. Ini yang taksub ni. Tengok. Imam Syafi'i nak lahir pun tunggu imam kami mati tu. Geng-geng yang taksub mazhab Syafi'i ni pun jawab balik. Tengok. Tok guru kami beranak ya. Tok guru dia pun mati. Kita ni kadang-kadang bila kita bercakap ni, kadang-kadang kita kena kita yang bercakap ni, kita kena faham apa yang kita nak cakap lah, kan? Saya tengok satu dialog, saya ingat tuan-tuan pun tahu dialog. Dia kata, dia kata macam ni, saya tak suka sebut kata Wahabi ni, tapi dia sebutlah Wahabi ni orang yang ikut Muhammad bin Abdul Wahab. Muhammad bin Abdul Wahab ni saya pun tak ingat, cuma saya tahu dia 1200 macam tu lah, 1200 macam tu. Dia kemudian lah, dia 1200 1208 kalau tak silap saya. Kita pun taklah mengkaji sangat Muhammad bin Abdul Wahab ni. Cuma Abdul Wahab, Abdul Wahid, Abdul Wahub, rajin jugalah kita tengok. Muhammad bin Abdul Wahab. Dia 1208 lah kalau saya tak silap pun. 1200 kemudian ni. Dia kata Wahabi ni orang yang pegang mendapat Muhammad bin Abdul Wahab ni lah. Tapi bila kita tengok balik apa yang kenyataan-kenyataan yang disebut oleh perbincangan itulah, saya tak mahu nak ulah lah kan, benda dah selesai. Ialah benda sebelum Muhammad bin Abdul Wahab. Isu pacak pelepah tamar kan. Sebelum Muhammad bin Abdul Wahab lahir lagi, orang dah bincang lah. Tuan-tuan nampak? Kawan tu tak beranak lagi. Kawan tu bukan kata dia ni, dia tak beranak lagi. Dia tak tahu duduk tang mana. Mak dengan ayah dia tak kahwin lagi pun. Abdul Wahab dengan isteri dia tak kahwin lagi. Muhammad tak tahu lagi tak tang mana lah. Orang dah bincang dah tajuk tu. Jadi macam mana kita nak kata pandangan tu pandangan Muhammad bin Abdul Wahab? Ini satu benda yang sangat acik dalam dunia ni. Pasal itu bila kita kaji balik yang orang duk sandar pada Muhammad bin Abdul Wahab tu pun, kita nak kena hati-hati jugalah. Tak baca kunut ni, Muhammad bin Abdul Wahab tak beranak lagi, mazhab Hanafi dah bincang dah tentang baca kunut tak baca kunut sembahyang subuh ni. Hanafi ni dia lahir, Abu Hanifah tu dia lahir 80 Hijrah. Dia wafat 150 tahun. Abu Hanifah lahir ni tahun Al-Imam Syafi'i. Abu Hanifah wafat tahun Al-Imam Syafi'i lahir. Lepas itu tuan-tuan biasa dengar kan, orang kata apa? Orang yang taksub mazhab Hanafi kata apa? Orang taksub mazhab Hanafi kata, tengok. Ini yang taksub ni, tengok. Imam Syafi'i nak lahir pun tunggu imam kami mati tu. Geng-geng yang taksub mazhab Syafi'i ni pun jawab balik. Tengok. Tok guru kami beranak ya. Tok guru dia pun mati. Dia lawan. Dia kata dia taksub dia macam tu lah kan. Dia kira nak menang. Ha. Tapi saya beritahu tak. Bismillah pelat. Semua isu-isu. Ni saya nak cerita kat tuan-tuan. Isu-isu tak baca talqin, isu tak baca kunut, isu bismillah pelat, apa lagi? Isu apa lagi yang orang kait dengan Wahabi? Sebut. Tak baca talqin, tak baca bismillah deras, tak baca apa lagi? Tak baca Quran di kubur. Ni semua ni, semua tajuk ni, tajuk ni sebelum Muhammad bin Abdul Wahab beranak lagi orang bincang lah. Dia tuan-tuan, cerita dia tiba-tiba bila kawan tu beranak, semua
Yang ni dia panggil apa? Dia panggil tak ketahuan hujung pangkai.